Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku Mr. 93. Okey, semua tahu kan? Sekarang ni dunia kita baru nak lepas pasca COVID-19, tetapi satu wabak baru telah menghantui dunia, iaitu wabak cacar monyet. Sekarang ni satu dunia dah dimaklumkan tentang kehadiran wabak cacar monyet. Apakah itu cacar monyet? Okey, cacar monyet ataupun monkeypox adalah sejenis virus yang disebarkan oleh haiwan kepada manusia. Okey. Gejala monkeypox ni adalah seperti demam, sakit kepala, sakit belakang, sakit otot dan rasa letih yang melampau. Kemudian, ia akan berlaku kulit jadi ruam dan timbul benjolan pada kulit. Untuk mengelakkan diri korang daripada terkena penyakit cacar monyet ialah korang perlu mengelakkan diri daripada haiwan yang membawa virus itu. Kemudian, korang perlu makan makanan yang di cuci dahulu ya, dan kurangkan makan makanan yang kurang masak dan mentah. Seterusnya, korang kena basuh tangan sebelum makan. Okey, sebelum sentuh hidung dan juga sebelum membersihkan luka. Basuh tangan dulu, bosku. Okey, kiranya dalam rumah korang ada pesakit cacar monyet, maka asingkan beliau daripada seisi keluarga. Okey, bagi penjawat kesihatan, sentiasa menggunakan alat pelindung khas semasa mengendalikan kes cacar monyet. Okey. Dan seterusnya, cacar monyet ni ia disebabkan dikesan pada tahun 2022 ni ialah ketika kes pertama ialah bila seorang warga United Kingdom yang mengalami simptom cacar monyet selepas pulang daripada Nigeria iaitu di Afrika pada 29 April dan kes tersebut telah dikesan kepada 4 Mei. Okey, setakat hari inilah kan sebanyak 389 kes telah dilaporkan di seluruh dunia dan lebih 12 kes telah disyaki kes cacar monyet. Tu yang setakat hari ni lah dilaporkan di seluruh dunia. Okey, setakat video ni dirakam, 25 buah negara seperti Thailand, Hungary, Mexico, Argentina, Amerika Syarikat, Perancis, Belgium, Jerman dan 25 negara telah dijangkiti cacar monyet. Ada kes cacar monyet. Okey, untuk kita, rakyat Malaysia setakat ni, tiada lagi penularan wabak cacar monyet di negara kita, Malaysia. Masih lagi terkawal lah, Alhamdulillah lah. Bagaimanapun, pihak kerajaan perlu memerhati dan juga mengetatkan sikit lah sempadan negara supaya tak ada berlaku untuk mengelakkan penularan wabak cacar monyet di negara kita ni. Okey, sekarang setakat ni, WHO masih mengatakan wabak cacar monyet ni setakat ni masih lagi terkawal. Akan tetapi tidak menolak kemungkinan kalau wabak ni makin merebak, mungkin kena vaksin lagi lah. Terpaksa disediakan vaksin lagi lah. Okey. Apapun, kita berdoa lah semoga wabak cacar monyet ni tidak berlaku dengan lebih teruk lagi. Cukup-cukup lah dengan COVID-19. Dunia baru nak pulih. Dunia baru nak okey. Janganlah datang wabak penyakit lagi. Lain lagi. Okey. Apapun kita doakan semoga kita semua ni dihindari daripada wabak cacar monyet. Amin ya rabbal alamin. Okey, setakat saya dah konten kita. Kalau korang suka, korang like, share, komen dan subscribe channel YouTube aku. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat. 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 Assalamualaikum.